40m 있을 땐. 예, 그럼 조인 조인 팀 기도랑 아. You jumped our team, lah. Kau tiga orang. Oh, bukan. We are too many. Bukan dengan solo. If anyone. Ah, ni. Emang baru cabut. Kosong. Hey, Cameron. Mani. Yep. Cang. Long time no see. Yeah. Ah, so Mimi and Farhan. Eh, oh, dah switch. You guys know. Oh, come on. Black Chai. Black Chai. Eh, masuk team kita. Sekolah yeah, dah. All same team ada. Dah. Ah, squad. Masuk squad. Okay. Ayo, stop pushing lah, bye. Oi. Jangan. Oh, that guy's different. What? What the fuck? Oi. T for Chabu Dua. Yeah, split 3-3. Farhan, squad leader. Yo. Set objective. That's where the objective. Oh yeah, me. Yeah, that's it. Squad leader. Oi, Lala. Apa ni? Eh, I baru nak tunggu dekat dua. Eh, dua. Apa? Ayo nak tembak. Enemy nearby using rocket launcher. Alright, down. Okay, we got Charlie. Next. Bravo, Delta. Delta. Okay. Cepat. Gila sungguh. Eh, tank Delta ah. East side. Alpha ada shooting atas. Ada level 6. Ada belakang kita. Kita nak nunggu tank. Eh, dia cabut from the tank. Deadly lah. Eh, cabut. Eh, keluar! Mampu satu. Farhan, siap objektif. Bravo. Ada trap tak luar. Ada ke yang ada frost trap? Bravo, any vehicle ke? Any enemy vehicle ke? Tak ada. Ada kereta you je lah, Mazda kat sini. Alright. Let's go. Bravo. Wait. Bravo clear. Okay, tank coming. Tank is coming. Mark the tank. So that, no way. Okay. Oh, fuck, kena lag mic. Babi ni. Dekat Delta ada orang dah. Tank disabled. Who got tank? That tank is disabled. Need to shoot one more. Oh, shit. Just now there was a tank outside. Bravo. You ah? Yeah, kena mic. Aiyah. Taking a boat lah. Going straight to Alpha. Wait! Now we're gonna kick it. Wait, shit!
apa ada anti vehicle lah. Shit. That Mimi ni tengok tu Alpha. Ha? Alpha, Alpha. The objective is Alpha. Okay. Tengok map, the green line. Follow the green line. Okay, boss. Oh, tak mati. Delta banyak sangat, Delta banyak sangat. Ada spawn pemikun. Tak ada orang nak ambil satu pemikun langsung. Mana spawn pemikun? Dia ada building, dia ada building. Dia ada building. Nice. Enemy boat nearly. Korang kat Alpha. Going to Alpha. Okay. Yeah, enemy Alpha. Black Mimi ada belakang orang. Kenapa you letak chopper ni? I put you. Amang sekarang ni. Hey, enemy mode A, chopper. Tak, chopper lah. Anti-A. Alright. Kena dengan anti-A. Chopper. Now what? Bravo. Think at me. Yep. Shit. We still on the... Yeah, still on chopper. Aduh, spawn on me, spawn on me. Double. Okay, now. Okay, drop. Hey, enemy in the. Bravo. Longgang. Longgang. Alright. Okay. Ini. Shit. Tak perlu kaya tak. Mimi. Taking Bravo. Bye bye. Yep. Spawn on me, spawn on me. I'm on top of Bravo. Oh, banyak ah. Alright. Tank out, bravo. Tank one side. Hey, Sagi, how are you? Oh, people should be there. Yeah, oh, he died. Thanks, thank you. Perfect. All enemy, bawang kau saja. Oh, jatuh. Atas. Thank God for the ammo. Na. Shit. Aduh, atas sikit nak. Bravo, boleh cakap. We are losing A. Dia habis. Lagi. Oh, atas, atas, atas. Back, yeah. Oh, tunggu. Belakang ada dua orang. Korang ni turis dia, Prabu. Dari kami. Awal yang dekat bukit tu. Apa tu nombor yang nampak? A lot of enemies are Bravo. They're attacking the tank. Yep.
Aduh, fail lah dapat lesen ni. Berapa? Nanti kena main lah. Jangan menang kat sini. Au, batanya. Banyak main kan. Right side, right side. Hey, where the hell are the people lah? Okay, get it. Okay, got it. Mana pergi? Oh, itu down balik ah. Yo, you know kalau pun kita meh. Yo. Faham tak itu? Oh, tank man! Tank man! Lari! Just lari! Tank ni. Dorang. Lagi tu, reverse! South side. Reverse lah! Boleh reverse lah, tank lah, come on! Boleh lah. Tak boleh lah. Ke you kena tu tadi? Apa? Tak boleh lah. Critical damage eh? Ayalah. Looks like there is an enemy lab north of you. Apa dia dia destroy ATC? Kau belakang balik. Di belakang kena. Ah, ya Allah Alpha. Ah, ni echo. Come on. Shit. It's one time behind. Oh, come here, bro. Tahu, siang. Echo down. Oh shit, aku tutup dah. Anak ni bukan nak tembak. Jeep tu dia boleh biar je. Okay, aku. Opa, C4 jauh lah. Aku tiga aku dan Charlie. Si objektif, Farhan. Aku. Okay. Okay, cabut. Allah, ni aku semua level 60 buat kalah. Hey! No! Yes, dapat dah attack. Okay, listen up. We have to try and check the echo. Okay, go. Enemy at the beach, echo. Alright. Nice. Okay, Delta. Hostile heavy over. Yeah. Okay, singap we. Don't go hit Delta. Echo got enemy. He's going down. Echo go. Oh, Echo got one. Strong defense. Da. Can hear sniper. Sniper inside. So the building? The building upstairs. Yeah, upstairs. Okay. Second floor. He missed his C4. Idiot. One more, inside. Dying already. Okay, nice. Hey, suicide.
Open. Redeploy. Oh, redeploy. Okay, I think I go. Nah. Delta. Pergi. Delta. Ha? Wait lah, kabing. Delta, wait lah. Oi, kalah apa eh? One upstairs, my body there, come on. Alamak! Still upstairs. Still there. Upstairs, the staircase. Yep. Hey, apa kamu ni? Kacau neck, gila. Thank you. Nice. Ayo, Farhan, mana you balik nak? Itu motion sensor. Oh, bantu balik. Mari, cabut balik. Tak berhenti. You got sniper eh? Hah, sniper? Mana? Belakang! Alamak, belakang. Dekat tangga. Oh, lah. Ini medium dah. Dah. Pergi mana tu? Lala Chai. Bravo! You're in the middle of Delta tadi, mana ada juga. Still alive. Nice. Serosok. Oi, tak mati. Oh, yeah. Tunggu lah. Mana you? Bravo. Dai. Hai, Delta, lock people lah. Alright. Weh! Kenapa dua dia? Delta, dia ada squad leader. Yeah. Sniper lah, out. Enemy at the bridge lah. Oh. Between Bravo and Delta. Alright. Spotted my enemy. Oh shit. Aduh. Spotted a hostile boat. Belakang you. Hey. Let's save you. Yeah, maybe we please. Oh, look at this corpse. Two games for you. Mana you dapat? I tak aim dia. Check when we not. He's still going down. Yeah. Ada enemy. Keluar. Yes. Oh, nice. Okay, bravo taken. Eh, alamak, bab. Apa dia? Kata berani nak ambil alpha. Bisa dulu. Banyak ni ada kau. Hey, echo. Echo down. Ada kereta kan? Di mana kereta? Kau. Bravo, banyak orang. Oh, cabut. Baby, cabut. Oh, shit. That's two step, Bravo. Wait, lock
plane. I don't. Can't remember. I don't know what bomb. In Jali. Echo. Jaga di trap. Kau mati. Kau mati. Enemy. Bawa atas. Bawa. Lari je cepat. Ya, clear. Delta atas dan tu, atas. Bravo. Dah, I thought tadi dia dah. Kau clear. So we go tu, Bravo. Delta dulu. Delta meet. Kau bawa aku ke rumah dia. I'm hurt. Are you okay? We just lost control of objective Delta. Habis dah. Going for Delta. Okay. Delta taken by enemy already. Tap. I bet Delta masih dah melorong. Enemy at Delta, in the jeep. Shit, can't see enemy. Objective Delta is neutralized. Okay, data juga. Alright, clear, no enemy. Bravo. Bravo. Oh, enemy at Delta. Ada. Okay, he's down. Alright. Bravo. Bravo, Echo down balik. Oi, Echo down balik. Wow. Never mind, we push to Bravo. Let me go Alpha. Maybe they're all going to Echo. Shit lah. Hey, Bravo, a lot of them. Shit. Bravo at the bridge, a lot of them. Enemies. Go down. Atau balik lah. What the fuck? Bro, you dekat dengan dia. Ya lah, damn letup. Oh, maybe. Zone. Come on, Zone, tak echo. In the building, Echo. On top. Second floor. Shit, fuck. Ada orang. Apa sih, bawa benda ni boleh buntar. Ush. Eh, atas. Atas, down. Enemy chopper at Delta. Oh, enemy is outside Echo. Mimi, Farhan, hello. Auto, second. Delta. Second floor,
turun, si kepala dah turun. Oh, what the fuck? Shit. Dia naik action lagi. Nah, kalau kembali dulu lah. Zombie CCL2 ni apa? Ha? Ni, guna nak kunci. Oh. Coming. Oh, tak mati. Invest not. Oh, thanks. Ah, enemy. Oh, sorry, behind you, got enemy. I know, behind me. No wonder lah, tank banyak tak ada siapa nak guna tu. Eh, mereka tak ada orang pula. What the fuck? WSS top 10. Holy moly. Adjektif. Continue sama ke apa? Aku lah. Dah.